بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آمين Kepada sidang uh, pendengar kepada penonton muslimin muslimat ikhwah, akhwat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih kerana masih mengikuti uh, siri tazkirah daripada Persatuan Ulama Malaysia dan insya-Allah uh, pada petang ini uh, saya akan membawakan satu daripada uh, hadis 40 hadis mengenai Al-Quran iaitu uh, hadis yang membicarakan tentang kelebihan membaca al-Quran di rumah. Musime musymat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, terdapat sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda la taj'alu ja buju maqabir Inna syaitan yanfiru minal baiti alladhi tuqra'u fihi suratul baqarah. Rawahu Muslim. Maksud hadis ini jangan jadikan rumah-rumah kamu itu kuburan. Sesungguhnya syaitan akan lari dari rumah yang dibacakan padanya surah Al Al-Baqarah. Dalam hadis yang mulia ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyarankan supaya kita memakmurkan ataupun mengimarahkan rumah-rumah kita dengan bacaan al-Quran. Rumah-rumah ini eh, turut meliputi eh, rumah kediaman kita, tempat kerja kita ataupun bilik office kita, ya, tempat kita membuat, orang kata apa, kerja-kerja peribadi kita. Jadi baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini satu uh, perumpamaan tentang kelebihan membaca al-Quran dan al-aqas membaca surah surah al-Baqarah di rumah. Jadi baginda sallallahu alaihi wasallam membuat perumpamaan ha, rumah yang tidak dibacakan al-Quran ha, seumpama kubur Begitu juga orang kata apa, orang yang tidak membaca al-Quran ini eh, boleh secara tidak langsung diumpamakan seperti jenazah seperti orang mati kerana kubur ini adalah merupakan tempat eh, orang yang telah telah meninggal dunia. Walaupun rumah kita ya tempat kediaman kita dan kita sendiri masih hidup tetapi jika tidak disuburkan dengan bacaan Al-Quran rohani kita dan juga ruang sekel di dalam rumah kita itu diibaratkan kosong, tidak ada. Ha, tidak ada jiwa orang kata, maknanya dia jadi dry begitu yang akhirnya apa yang berlaku kekosongan itu akan dihuni oleh oleh syaitan. <coughs> في بعض الحديث الرواية كان ابو موسى الاشعري رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت هذا الحديث ايضا يروي عن مسلم Perumpamaan rumah yang dikumandangkan zikrullah di situ dengan rumah yang tidak dikumandangkan zikrullah seperti orang hidup dan orang orang mati. Jadi hadis ini walaupun ia menyebut tentang zikrullah tetapi dia menyokong hadis yang kita bacakan tadi bahawa al-Quran itu sendiri adalah merupakan Zikrullah kerana dia mengandungi ha, lapas-lapas perkataan-perkataan yang ha, sebahagian ha, besarnya itu mengandungi nama-nama Allah Taala dan juga ayat-ayat bacaan yang sangat sesuai untuk dijadikan sebagai zikir sebagai sebagai wirid. Jadi begitulah ha, kalau kita melihat kepada hadis ini penghuni rumah ha, yakni kita lah. Kan? walaupun kita masih hidup ya tetapi diumpamakan seperti mayat ha ini yang dikatakan mayat hidup kerana apa kerana menyisihkan al-Quran menyisihkan kitab Allah menyisihkan wahyu Allah Subhanahu wa taala ini dalam dalam kehidupan kita rumah yang usang ini ya, diumpamakan seperti hati sebenarnya And kalau katalah kita, kita kosongnya itu adalah kosong hati. Jadi rumah adalah merupakan kehidupan kita. Kerana apa? Di situlah dunia kita. Sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Ha, di situlah ada isteri kita, isteri-isteri kita, anak-anak kita, ha, harta, benda, aset, kekayaan, alih tak Semua ada di rumah kita. Jadi rumah ini adalah merupakan dunia kecil kita. Ha, jika dunia kita ini, di rumah kita ini tidak dibasahi ha, dengan zikrullah, dengan bacaan Al-Quran dan secara khususnya surah Al-Baqarah Nabi SAW ajar di sini menyebabkan rumah kita, dunia kita itu akan jadi jadi kosong. Jadi, hal ini menunjukkan kepada kita bahawa Keserian aa, dan kemakmuran hidup serta environment persekitaran kita ini sebenarnya dicharge, diambil aa, daripada Al-Quran sebagai pendukung, aa, aa, sebagai orang kata apa pembawa aa, kita kepada kepada cahaya. Jadi keistimewaan aa, Surah Al-Baqarah dalam hadis ini. Aa, menjadi satu panduan satu irsyad daripada nabi bahawa surah ini ha, dapat mengusir menghalau syaitan supaya lari meninggalkan rumah kita pejabat kita kereta kita tempat kediaman kita ataupun dunia kecil kita ini jika kita membaca ha, surah surah al-baqarah jadi kalau katalah ada siapa di sana yang ya balik di rumah tiba-tiba rasa uh, tak tenang. Ataupun balik di rumah saja rasa serabut. Uh, tapi kalau duduk di luar sana, rasa tenang, rasa happy, duduk dengan kawan-kawan. Kadang-kadang rasa seronok. Bila balik di rumah, uh, tengok muka anak isteri, uh, tengok keluarga masuk dalam rumah tu, kita rasa seolah-olah uh, dunia kita itu serabut. Maka, uh, antara apa yang diirsyatkan kepada kita oleh Nabi ialah baca surah surah al-baqarah bila kata kita baca surah al-baqarah itu maka secara tidak langsung ya elemen-elemen yang menggugat kebahagiaan rumah tangga kita ya dunia kita itu yang sebelum ini kelam suram akan kembali menjadi menjadi cerah dan juga ber bercahaya bercahaya itu bukan sekadar dengan lampu neon yang kita pasang lampu LED tetapi cahaya itu cahaya rohani daripada Al-Quran. Jadi justru ha, Surah Al-Baqarah ini ya akan mengusir syaitan, akan mengusir elemen-elemen jahat daripada rumah kita dan memak, <coughs> <coughs> membantu, <coughs> maafkan <Membantu> saya, <coughs> membantu, <coughs> membantu untuk memakmurkan hati kita <coughs> dan rumah kita dengan dengan iman. Kenapakah dikhususkan surah Al-Baqarah walaupun sebenarnya ya boleh juga kita membaca surah-surah yang lain surah Al-Kahfi, surah Yasin dan seumpamanya kerana dalam konteks ini surah Al-Baqarah ini adalah surah yang terpanjang dalam Al-Quran. Ah ha? Dan bila kata panjang sudah tentu ia mengandungi ya banyak sebutan nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala dan surah Al-Baqarah ini syarat dengan segala macam hukum hakam yang ada di di dalamnya. Jadi sidang pendengar sekalian untuk akhirnya apakah rumusan yang dapat kita tarik daripada hadis ini sekurang-kurangnya ada tiga perkara yang pertamanya ya kita sebagai manusia kita hendaklah memakmurkan ha? rumah kita dengan zikrullah dengan tilawah al-Quran dengan bacaan al-Quran secara umum dan secara khususnya kita uh, melazimi bacaan surah al-Baqarah supaya rumah kita, tempat kita duduk ataupun dunia kita ini tidak dihinggapi syaitan, tidak menjadi sarang syaitan. Yang kedua, ya, manusia walaupun uh, mempunyai pelbagai kelemahan akan tetap mampu untuk mengalahkan syaitan dan bisikan halus syaitan dengan senjata yang paling ampuh apa dia iaitu dengan zikrullah jadi antara zikir utama adalah al-Quran al-Quran itu adalah merupakan induk ha, kepada zikrullah ha, kerana ia terdiri daripada kalam-kalam Allah Subhanahu wa ta'ala jadi yang ketiganya Al-Quran ini dia mengandungi keberkatan. Dia mengandungi barakah. Ya, barakah ni benda yang tak nampak tetapi dirasai kesannya itu dapat ha? di di disaksikan dengan hati. Dan walaupun kita tak nampak dari segi fizikal tapi kita nampak daripada penyaluran ha? rasa uh, apa nama itu kebaikan-kebaikannya itu. Ya. Jadi benda inilah Al-Quran inilah yang mengandungi keberkatan inilah yang menjadi penawar bagi roh dan juga badan kita dan juga menjadi penawar pada dunia kita daripada segala kerisauan daripada segala kekacauan ke ha, ket, ket, ketidaktenangan hati jiwa ya disebabkan ha, gangguan bisikan Ha, godaan syaitan di kalangan jin dan juga ha, yang paling banyak ialah gangguan-gangguan daripada syaitan manusia. Ha, jadi Al Quran juga, insya Allah akan menjadi pelindungan benteng shield ha, bagi rumah kediaman kita serta tubuh badan kita, insya Allah daripada gangguan-gangguan ha, syaitan. Jadi saya rasa itu saja untuk perkongsian pada petang ini. maka semoga apa yang telah disampaikan ini dapat kita laksanakan, dapat kita amalkan bagi menjadikan dunia kita ini, especially di bulan Ramadan, sentiasa dilingkungi dengan persekitaran takwa dan juga persekitaran iman yang akan insya-Allah kita makmurkan dengan bacaan al-Quran. Qul qawli wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. alaikum warahmatullahi wabarakatuh.